Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil mukarramin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kita sampai muka surat 9 ya. Keterangannya. Ada. Firman Allah Taala, "Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid." Itu. Dan kami kata Allah Taala. Kan? Kami kata Allah Taala, wa nahnu. Allah guna perkataan nahnu, kan? Wa nahnu aqrabu. Isim tafdil lah. Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dan kami, yakni Allah, lebih hampir kepadanya, kepada seseorang daripada urat lehernya tu. Itu dia. Baik. Bila Allah sebut macam tu, kami lebih hampir kepada seseorang daripada urat lehernya, wallahu alam, kan? Sebab apa Allah Ta'ala menyamakan dengan urat leher ni? Kan? Nak ceritanya Allah ini hampir dekat dengan kita ni. Dekat dengan kita ni, hampir sangat. Jadi bila kata dekat-dekat ni, maknanya dia kata beginilah. Contohnya kita ni nak mati. Nak mati ni tuan-tuan, di mana-mana boleh mati. Mati ni dia tak tunggu kita di hospital. Mati ni dia tak tunggu kita di jalan raya. Mati kita ni dia tak tunggu di medan peperangan. Makna mati ni di mana-mana pun boleh mati. Makna keberadaan mati tu di mana-mana pun ada. Mana-mana tempat pun kita boleh mati, mana-mana masa pun kita boleh mati, mana-mana keadaan pun boleh kita mati. Jadi maknanya mati ni boleh berlaku di mana-mana tempat, di ketika mana sekalipun. Makna dekatnya, kan? Mati ni dengan kita ni dekatnya, di mana-mana pun boleh mati. Bukan maknanya bila kita tak duduk di hospital, kita tidak duduk dalam wad, kita takkan mati. Bukan kata kita tidak duduk di medan peperangan, kita takkan mati. Bukan kata kita tidak keberadaan kita di lebuh raya, bawa kereta, kita takkan mati. Duduk atas katil, duduk dalam rumah, tengah makan, tengah minum, kan? Tengah rehat, semua itu boleh mendatangkan kematian. Jadi nak cerita Allah ni dekat dengan kita ni, kan? Maknanya dekat dengan kita ni, maknanya kita tak boleh elak daripada pengetahuan Allah tentang diri kita ni. Maknanya kalau kata Nabi jawab kepada Jibril alaihissalam, ketika mana Jibril alaihissalam tanya kepada Nabi, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Ya Muhammad, khabarkan aku apa itu kebaikan. Yang kata baik ini macam mana? Baik ni macam mana? Ihsan ni macam mana? Yang kata baik ni. Nabi jawab, "Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak." Yang kata ihsan ni maknanya kamu buat ibadat, kan, seolah-olah kamu melihat Allah melihat kamu di hadapan Allah. Dan kalau kamu tak nampak Allah pun,
Allah tetap juga nampak kamu. Maknanya di mana kita berada pun, keberadaan kita di mana sekalipun, Allah nampak kita, Allah mengetahui kita. Maknanya itulah salah satu daripada perkara yang kita nak bawa di dalam kehidupan kita. Allah sentiasa memerhatikan kita ni. Makna dekat dengan kita ni. Makna bukan Allah Ta'ala ada halangan apa pun tentang pengetahuan tentang diri kita ni. Jadi maknanya kita tahulah itu. Kalau kita tahu macam tu, makna buat baik ni bukan hanya di hadapan orang. Buat baik ni bukan ada ketika. Buat baik ni bukan ada tempatnya. Dia buat baik ni semua keadaan. Sama ada depan orang ataupun tidak ada orang. Sama ada di masjid ataupun di luar masjid. Sama ada bulan Ramadan ataupun bulan lainnya. Maknanya kita konsisten buat kebaikan kita ni, tidak kira bulan, tidak kira tempat, tidak kira waktu. Itu dinamakan ihsan, itu dinamakan baik. Kalau setakat baik dengan orang si fulan, baik dengan keadaannya, baik dengan tempatnya, baik dengan bulannya, tapi bulan lain tak baik, tempat lain tak baik, dengan orang lain tak baik, kita tak boleh declare lagi orang tu sebagai orang baik. Sebab baik-baik ini hanya kepada orang tertentu, kepada tempat tertentu, kepada bulan tertentu. Sedangkan baik ini maknanya sentiasa kita akan menjadi orang yang baik. Kemudian Allah Ta'ala sebut kan keterangannya, kan Allah Ta'ala sebut akan ada ni, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia bersama dengan kamu di mana saja kamu berada. Baik. Keterangannya, sesungguhnya perintahan kami, yakni Allah, pada menghidupkan dan mematikan seseorang itu terlebih hampir kepada seorang itu daripada perintahan urat leher yang kami jadikannya sebab bagi hidupnya seseorang itu. Dan takrirnya, kenyataannya, iaitu sesungguhnya urat leher seseorang itu adalah sangat hampir kepadanya daripada segala juzuk badannya, kan? Badan kita ni. Dan takrirnya, kenyataan itu, iaitu sesungguhnya urat leher seseorang itu adalah sangat hampir kepadanya daripada segala juzuk badannya dijadikan oleh Allah Ta'ala baginya untuk jadi sebab hidupnya seseorang itu. Inilah keadaannya jika musyahadah itu hanya terhenti kepada urat leher seseorang itu saja. Jadi kita boleh kiaskan, begitulah saya kata tadi, kematian kita ni bukan ada tempat, bukan ada masa, bukan ada ketika, tapi bila-bila masa pun boleh datang kematian tu. Maknanya Allah Ta'ala boleh mencabut nyawa seseorang tu pada bila-bila masa saja. Maknanya dimaknakan dengan wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Mendekat sangat kan daripada urat leher kita ni. Adapun jika musyahadah kepada Allah Ta'ala yang mencipta seseorang itu dan urat lehernya dan yang menjadikan sebab bagi hidupnya seorang itu, di samping itu juga kuasa ia Allah Ta'ala mematikan dengan serta sejahtera urat leher itu. Bukan mesti sakit baru nak mati, tak? Kan? Dan pasti juga kuasa ia menghidup seseorang tanpa urat lehernya. Maka dengan demikian itu bertambah yakinlah kita bahawa Allah Ta'ala ialah yang memerintah atau menghidup atau kehidupan dan kematian tiap-tiap seorang itu bukanlah urat leher yang memerintahkan demikian itu. Maka dipahamkan daripada kenyataan tersebut bahawa Allah Ta'ala yang lebih hampir perintahnya tu daripada urat marih ni, urat kita ni, urat yang urat nyawa kita ni.
bahawa Allah Ta'ala terlebih hampir perintahnya kepada seorang itu daripada urat lehernya, dan bukanlah pada hakikat zat seseorang itu yang lebih hampir kepadanya tu. Tu nak cerita berkenaan dengan pengetahuan Allah tentang kita ni. Kan pengetahuan Allah tentang diri kita. Kalau dulu kita kata walillahil masyriq wal maghrib fa aynama tuwallu fasamma wajhullah, dan pihak timur dan barat dan barang di antara kedua itu adalah milik Allah, kan, kepunyaan Allah. Maka di mana kamu menghadap, muka kamu dan panca indera kamu dan hati kamu, maka di sanalah kamu dapati zat diri Allah Subhanahu wa taala. Kemudian datang ayat kedua ni, wa nahnu aqrabu ilaiha wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Makna nak tunjuk hampirnya Allah Taala. Kemudian datang pula firman Allah Taala, wa huwa ma'akum aina kuntum. Dia bersama dengan kamu di mana saja kamu berada. Dia Allah serta kamu di mana saja kamu berada. Kita pergilah duduk di mana sekalipun, kan? Bumi ni Allah punya, langit ni Allah punya, alam ni Allah punya, milik Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tu ayat yang pertama kita baca kemarin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji-pujian bagi Allah, Tuhan yang memiliki alam ini, Tuhan alam ini. Rabbil Alamin, Tuhan alam ini. Kita ni termasuk juga alam. Bukan setakat langit, bumi, bulan, bintang, matahari, gunung, ganang, itu bukan saja alam, malahan kita termasuk alam. Apa maksud alam? Alam ini nama dia alamah, iaitu tanda. Alam ini maknanya ma siwallah, selain daripada Allah. Selain daripada Allah itu alam, maknanya yang diciptakan, yang dijadikan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menjadikan kamu dan perbuatan kamu. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Allah jadikan langit dan bumi, kan, barang di antara keduanya selama 6 hari. Itu maknanya khalaqah. Allah jadi daripada tak ada kepada ada. Kita daripada tak ada kepada ada. Kemudian ditiadakan pula kita ni. Kemudian diadakan pula, dibangkitkan pada hari akhirat besok ni. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Kan. Ada orang kata kita ni hidup sekali je. Hang kita ni hidup sekali, hang buatlah apa pun. Kan. Tak, persepsi itu salah. Kita hidup 2 kali. Hidup di alam dunia sekali, kemudian hidup di alam akhirat sekali. Hidup 2 kali. Kan. Tak ada, kemudian dihidupkan, kemudian dimatikan, kemudian dihidupkan kembali di akhirat besok ni. Itu keyakinan umat Islam. Itu keyakinan orang Islam. Bukan mati tu kira finish already, tak. Bukan mati tu the end, bukan tamat cerita kita, tak. Sebagaimana sangkaan sebahagian daripada manusia, mati ni habis, tak ada apa dah, tutup buku, kan. Dia takut apa ni terbongkar dia punya rahsia, dia pun pergi gantung diri, kira habis cerita. Mahkamah memanglah pun tutuplah dia punya fail, tapi mahkamah akhirat belum lagi tutup fail. Di akhirat besok ni dibuka pula. Fa amma man utiya kitab bahu bi yaminih wa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Barang siapa yang mendapat suratan dengan tangan kanan, maka berbahagialah orang tu. Yang dapat tangan kiri, Allahu Akbar, celakalah dia. Jadi baik. Wa huwa ma'akum, 3, kan. Pertama, alhamdulillahi rabbil alamin, pertama. Yang keduanya, walillahil masyriq wal maghrib. Kan. Itu ayat yang kedua. Kemudian datang pula ayat yang
ketiga, walillahil masyriqu wal maghrib tu, ayat kedua. Ayat ketiga, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Semua ayat tu hampir sama maknanya. Dan ayat keempat pula yang di firman Allah Ta'ala, wa huwa ma'akum aynama kuntum, dan Allah serta kamu di mana saja kamu berada. Ni tuan-tuan, saya nak baca satu kata Imam Syafi'i. Kan, dia kata dalam satu kata-kataan Imam Syafi'i, kata Imam Syafi'i, wa ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman. Kan, Imam Syafi'i kata apa? Ta'allam, belajarlah kamu. Belajarlah, tuntutlah. Kan, falaisal mar'u, tidak ada bagi seseorang itu yuladu aliman, tidak ada seorang itu dilahirkan dalam keadaan alim. Tak ada. Lahir je alim, tak. Lepas tu kita kena belajar. Belajar ni macam-macam ilmu lah, kan. Kan, kata ulama, kesepakatan ulama, belajar ni berdasarkan kepada hadis. Ketika mana Jibril datang mengajar Nabi, 3 ilmu ni tak boleh ditinggalkan: ilmu fiqh, ilmu tauhid, ilmu tasawuf. Apatah lagi ilmu tasawuf di akhir-akhir kehidupan kita nak. Kita nak bagi ibadat kita ni orang kata berkualiti. Sembang dengan kawan-kawan tadi lah, sembang dengan makcik-makcik di pondok. Sembang makcik-makcik pondok ni, duk ceritalah berkenaan dengan ilmu tasawuf, tuan-tuan. Saya kata saya mengajak tasawuf, tapi mengajak tu bolehlah mengajak, tapi orang kata macam cita-cita, belum tercapai lagi hasrat yang kita cita-cita. Tapi kita tengah duk usaha nak capai cita-cita kita tu. Contohnya kita nak jadikan diri kita sebagai seorang yang syukur, katalah. Syukur, kan. Bila kita tengok dia punya syarat-syarat nak syukur tu, mungkin tak sepenuh lagi ada pada kita. Kita baca satu hadis, Nabi sebut dalam satu hadis, Nabi kata cabang-cabang iman tu ada 60 cabang lebih. Bila kita baca dalam kitab Usul Tauhid, dia ceritalah cabang-cabang ilmu, cabang-cabang iman tu. Kita baca. Oh, kan, ada benda lagi yang kita rasa kita belum buat lagi, nak jadikan iman kita ni sempurna. Tak apalah, kan, belajarlah lagi. Sembang tadi, kadang-kadang kita belajar ni sampai umur kita ni masuk 60, masuk 70, kan. Ada mungkin sampai 80 umur. Kita belajar bab qanaah memadai. Umur 40, 30 dah belajar dah ilmu tasawuf ni. Bab qanaah memadai apa yang ada. Tapi tak mau jadi umur 30. Naik umur 40 jadi tak mau jadi juga, kan. Sampai umur 60 barulah Allah Ta'ala takdirkan kita tu adalah orang kata persen sifat qanaah. Pasal apa? Pasal tenaga kita tak larat. Pasal apa? Pasal tak ada benda yang kita nak joli. Sampai umur 60 pencin, sampai umur 60 kederat dah tak ada. Orang kata automatik lah kita jadi qanaah. Makan, pakaian kita, kehidupan kita, secara automatiknya umur 60 pergi ke 70 ni dah jadi qanaah, kan.
tak seperti mana umur 30, 40, 50 kemarin ni. Jadi adalah hikmah Tuhan jadikan kita ni tua. Ada hikmah Tuhan jadikan kita sakit ni. Sebab kita bolehlah juga, orang kata bila belajar ilmu tasawuf ni, bolehlah kita amalkan sifat-sifat tu. Kan begitulah dengan sifat-sifat lain lah. Sabarnya bila umur 60, 70 ni baru sabar, ada sabar. Kita main tengok kawan tu, dia kata, aku ni kalau umur dulu muda-muda dia ni kena. Kan ada kan bahasa tu kan. Kita ni umur 60 dah, 65, 70 dah. Naik tangga pun kena tok kaki. Kan? Kita duk tengok kawan ni duk apa motor duk press motor perung depan masjid tu. Kan? Kita pun bingit telinga orang tu kata bingit. Aku ni nasib baik umur 70. Kan? Mau kalau muda tu aku hambat dah. Kan? Jadi maknanya dia ada sifat pun. Sabarlah. Dia automatik main sabar sendiri. Kan? Sebab faktor umur. Kadang-kadang faktor sakit ada juga gitu. Bila sakit ni makan tak banyak dah. Kan? Di antara sifat mazmumah, sifat ni cela syarru ta'am, jahat makan. Makan saja tu. Bila Tuhan bagi sakit, makan pun tak banyak dah. Makan siang je, malam tak makan dah. Makan pun sikit-sikit je. Itu. Jadi kata Imam Syafi'i kata, ta'allam falaisal mar'u yuladu aliman. Belajarlah kita ilmu ni. Mudah-mudahan tak sampai 60. Mungkin umur 40 dah kita boleh praktik dah kesyukuran kita. Umur 40 dah kita boleh praktik kesabaran. Umur 40 dah kita praktik dah qanaah kita. Kan? Umur 40 kita dah ada dah sikap-sikap apa ni sebagai seorang yang kamil keimanan itu. Kok jadi macam tu. Sebab kita bukan lahir ni alim taqi, boleh wara', boleh syukur, boleh sabar. Kan? Boleh qanaah dah. Dia kena melalui proses pembelajaran. Kalau kita kata tak apa, dia tua besok dia reti dah sembahyang tu, dia bukan macam tu. Dia kena ada proses pembelajaran. Ta'allum kan. Kena belajar. Walaisa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Dan bukanlah saudara ilmu itu seperti orang yang jahil. Kan? Orang yang berilmu dia tak sama dengan orang jahil. Tak sama. Kan? Orang jahil tak sama dengan orang ilmu. Jadi kena cari ilmu apapun, apatah lagi agama, tuan-tuan. Kita jangan meletakkan diri kita zon selamat. Saya dah Islam, saya dah pergi umrah, saya dah pergi haji, saya dah pergi masjid, saya dah jadi guru agama, saya dah pakai serban, dah pakai jubah, maknanya confirm saya matilah Islam. Belum tentu. Belum tentu kita ni orang yang ada watak-watak keagamaan ini mati dalam Islam. Belum tentu lagi. Begitu juga belum tentu lagi bila kita besar ni automatik ilmu ismayang kita dapat free. Kan? Free of charge. Bila besar besok ni kita reti macam mana kalau Tok Imam dia terlupa nak duduk tahiyat awal. Kan? Bila Tok Imam bangkit pada rakaat ketiga, automatik kita umur 60 kita reti dah nak buat apa. Bila Tok Imam tinggal, dia tak jadi macam tu, tuan-tuan. Bila umur 60 kita dah reti dah bahagian zakat, kita dah reti dah berhaji, dia tak macam tu, tuan-tuan. Innamal ilmu bi ta'allum, hanya sahaja ilmu tu dengan belajar. Belajar. Jadi nak cerita apa tuan-tuan ni? Nak cerita berbalik kepada firman Allah Ta'ala tadi yang Tuhan kata alhamdulillahirabbil alamin, segala puji-pujian bagi Allah Tuhan sekalian alam. Kemudian Allah Ta'ala walillahil masyriq wal maghrib,
fa ainama tuwallu fasamma wajhu ni. Kemudian ayat yang ketiga pula wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Dan ayat keempat wa huwa ma'akum ainama kuntum ni. Semua ini ayat yang perlu kepada pembelajaran. Macam mana kita Allah Taala kata macam ni. Maknanya Allah hampir kepada kita ni, maknanya Allah dekat dengan kita ni, makna segala apa gerak-geri kita ni semua di dalam pengetahuan Allah. Kalau kita belajar bab tauhid tuan-tuan, belum Allah cipta kita ni pun Allah dah tahu dah pergerakan kita ni macam mana. Kan? Makna itu memang patut dan layak bagi Allah Taala mengetahui itu. Kalau Allah tak tahu sebelum jadinya kita, Allah pun tak tahu apa akan jadi, makna tak layaklah Allah itu sebagai Tuhan. Kan? Jadi maknanya ada kejahilan, ada kejahilan pada Allah tentang apa yang akan berlaku pada kita ni. Itu maknanya mustahil pada Allah Ta'ala. Jadi kita nak bincang ni, kita nak kata kepada diri kita, wa huwa ma'akum ainama kuntum wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid walillahil masyriq wal maghrib. Kan? Alhamdulillahil alamin. Itu semuanya kita kena faham. Makna kita duduk di mana pun Allah mengetahui kita. Kemudian kata Imam Syafi'i kata ni, kita bukan lahir sebagai alim, kita lahir sebagai orang jahil. Sebab itu bila kita belajar ilmu, di antaranya niat kita untuk memaksimumkan meminimumkan jahil, mengurangkan kejahilan yang ada pada kita. Nak kata kita nak close, tutup kejahilan kita ni memang tak ada. Memang tak boleh. Memang kita jahil dan akan jahil, dan jahil sejahil-jahil. Kan? Sebab kita tak boleh alim macam Allah. Allah itu alimun. Dan Allah hanya memberi kepada kita ilmu apa yang Tuhan kenaki. Seperti mana kata malaikat ketika mana Allah bentangkan nama-nama kepada Nabi Adam, kemudian Allah bentang kepada malaikat, apa kata malaikat? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci Allah, tidaklah kami mengetahui melainkan apa yang kamu ajarkan kepada kami. Yang Allah ajarkan, maknanya proses yang Allah nak bagi ilmu itu proses pembelajaran. Dan kita pun hari ini pun percaya bahawasanya kalau tak belajar memang kita tidak ada pengetahuan. Bukan setakat agama apa saja sekalipun, kalau tak belajar tak tahu. Kemudian sikit satu lagi kata Imam Ghazali, kata Imam Syafi'i kata apa? Wa inna kabirul qaum la 'ilma indahu saghirun idza tafat alaihi jahafir. Sungguhnya ketua kaum jika tidak ada padanya ilmu, kan akan menjadi kecil apabila keagungan ilmu hilang daripadanya tu. Ni kan ajar ni. Insya-Allah. Baik, sambung balik ni kita. Baik, keterangannya wa huwa ma'akum ainama kuntum. Sesungguhnya di mana pihak kamu berada, di mana pihak, sesungguhnya di mana pihak, makna kita kata atas, bawah, kiri, kanan, depan, belakang, mana tak kira lah, dan di mana tempat, di mana ketika, apa semua ni, sesungguhnya di mana pihak kamu berada, kan, berarti dekat tu Allah Ta'ala yang mengadakan kamu dan memeliharakan kamu daripada satu keadaan kepada satu keadaan yang lainnya tu. Ya. Jadi samalah maksud lebih kurang kita kata wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid wa huwa ma'akum, dan banyak lagi ayat-ayat berkenaan dengan apa ni, orang kata apa, kedudukan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni. Jadi kita praktiknya tuan-tuan,
kita ni duduk di mana pun tak boleh sembunyi, tak boleh tersembunyi daripada pengetahuan Allah. Dan kita akan disoal besok di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan bila kan kita ada baca tahlil kan, tahlil berkenaan dengan ayat apa ni, wa in tubdu, wa in tubdu kan, ada tu ayat kan. dalam surah Al-Baqarah ayat 284 kan, walillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasibukum bihillah fayaghfir liman yasha wa yu'azzibu man yasha wallahu ala kulli syai'in qadir. Tu mana ayat 284. Kan betul. Segala yang ada di langit dan yang ada di bumi adalah kepunyaan Allah. Itu memang semua orang tahu kepunyaan Allah. Walaupun geran tanah tu nama kita, tetapi itu sebagai suatu orang kata apa, milik sementara, bukan hakikinya tu tak kan. Sebab itu bila mati kita, anak-anak akan take over balik tanah tu, kereta kita, pakaian, semualah kan. Dan yang ada di langit dan di bumi ini adalah punya Allah. Dan jika kamu melahirkan apa yang ada di dalam hati kamu, kan, wa in tubdu ma fi anfusikum, apa yang ada pada kamu ni, lahirkan, cakap benda tu orang nyata, orang tahu, au tukhfuhu, ataupun apa yang kamu sembunyikan, tak mau cerita, duk dalam hati, pendam ni dalam hati, duk cakap ni dalam hati, orang tak dengar, cakap dalam hati ni, semua itu yuhasibukum bihillah, semua itu akan dihisap oleh Allah Ta'ala, semua itu akan dihitung di hadapan Allah Ta'ala. Tuan-tuan, saya sebut kan benda ni, bila kita baca ayat ni, di antara Nabi sebut kepada sahabat-sahabat, bila kata wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum bihillah ni, sahabat-sahabat Nabi depa mari jumpa Nabi, dia kata, ya Rasulullah, macam mana kami nak sembunyikan, macam mana kami tak boleh nak bercakap, macam mana kami tak boleh nak bercakap lah hati ni kan. Memang duk bercakap, kalau di mulut ni kami boleh apa ni, tahan supaya kami tak bercakap, tapi dalam hati ni duk terkata-kata juga, dalam hati duk terkata-kata juga kan. Kita pernah dengar orang kata apa kan, kadang-kadang mak ni kan, dia terbukul hati, duk bercakap hati ni, 10 tahun lepas tu dia kata, mak lama dah nak cakap dengan hang ni, mak lama dah nak cakap dengan hang ni, bab ni lama sangat dah, daripada dulu lagi dah mak nak cakap ni. Ada tak mak tu bercakap dalam hati tu? Ada, tapi mak tak terkeluar. Maknanya bila ayat ni kata wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfu yuhasibukum billah ni, maknanya apa yang kita luahkan, apa yang kita bercakap dan apa yang terbukul hati kita ni, semua itu yuhasibukum billah, semua akan dihisab di hadapan Allah Ta'ala. Sahabat-sahabat Nabi kata, ya Rasulullah, kalau macam tu susahlah ya Rasulullah. Susah. Pasal apa? Pasal hak mulut ni boleh tahan lah, nak cakap kan, tahan. Tapi hati-hati ni nak tahan apa? Cakap juga kan. Kadang-kadang duk cakap untuk imam ni, ustaz ni bunyi sikit yang deras agak jam tu tak mau berhenti. Pasal apa? Duk kata kan, duk kata tu jenis ustaz tak reti berhenti ni. Nah, jenis ustaz tak reti berhenti. Boleh lagi kan semua kan. Kan. Duk kata, tak kata baik tak apalah kan. Tak baik ke disap. Jadi pendek cerita, bila pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam,
Nabi kata kat sahabat-sahabat, maukah kamu jadi Yahudi? Maukah kamu jadi Nasrani? Pasal apa? Golongan ni mereka tak mau terima Quran, mereka mereka tak mau ikut Quran, dan mereka tidak mau mentaati apa yang disebut oleh Nabi mereka itu. Jadi maknanya tuan-tuan, dalam hati pun kita tak mau bercakap benda yang tak elok. Di mulut pun kita tak mau cakap yang tak elok, dalam hati pun tak mau cakap elok. Itulah tasawuf tuan-tuan. Itulah pelajaran yang kita nak belajar ni, supaya hati kita pun baik, mulut kita ni pun baik. Mulut kita pun baik, hati kita pun baik. Maka salahlah ada kalau orang nak kata dia tu memang cakap tu memang jenis macam tu, cakap kasar tu tapi hati dia baik, tu bohong tu, kan? Dia memang macam tu, dia memang pakai seluar sekerat je, dia memang macam tu lah. Tapi dia beriman yang sempurna, kan? Boleh ke kata macam tu? Kan? Tak boleh macam tu, kan? Jadi maknanya kita ada bawa ayat ni dalam dalam tahlil-tahlil kita, insya-Allah, kan? Sikit lagi. Habis sikit lagi. Dan dikendaki dengan ma'iyah, serta tu. Wa huwa ma'akum, serta tu pada ayat ni iaitu serta pada pihak menjadi dan memilih dan menjaga dan memelihara. Maknanya Allah lah yang memilih kita. Kita ni dimiliki oleh Allah Ta'ala. Kita tak boleh kata aku tak mahu Allah. Allah jangan peduli hal aku nak buat apa, aku suka-suka aku. Ada adalah hadis tuan-tuan, Allah cabar orang yang macam ni, kalau kamu tak mau sujud kepada aku, kamu cari dunia yang lain. Ada cerita hadis tu. Baik. Bukanlah ma'iyah atau serta pada zat, bukan kata Allah bersama kamu tu, di mana kita ada, Allah ada. Kalau macam tu, kalau diri Allah tu, banyaklah. Allah bersama dengan saya, Allah bersama tuan-tuan, Allah bersama dengan Joe Biden, Allah bersama dengan macam-macam lah, kan? Maknanya bukan macam tu, Mana Allah mengetahui itu, Allah yang memiliki, Allah yang menjaga, Allah memelihara. Betul. Allah yang mengetahui, itu makna wa huwa ma'akum. Kerana memandang pada pihak wajib umum ta'alluq kudrat dan iradah Allah Ta'ala sekian mungkinan, dan wajib umum ta'alluq alam pada sekian tempat ta'alluqnya tu. Kan? Jadi insya-Allah kita akan bincang besok ni ayat yang keempatnya, iaitu berkenaan dengan wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. Ayat yang keempat surah Al-Waqiah, dan kami, kata Allah Ta'ala, lebih hampir kepada orang yang nak mati daripada kamu, tetapi kami semuanya tidak melihat. Tetapi walakin la tubsirun, akan tapi kamu semua tidak melihat akan kami Allah di sisi itu. Tak dapat, kita tak dapat nak melihat Allah, diri Allah, tapi yakin Allah itu ada. Jadi orang yang kuat imannya, orang yang memahami wahwa ma'akum ini, maknanya dia sentiasa merasai diri dia sedang diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah konsep kita nak bawa dalam kehidupan kita. Jadi kalau Allah melihat, Allah mengetahui apa semua ni, maka takkanlah kita nak bercakap benda yang tak elok, takkanlah kita nak terdetik hati kita benda tak elok, sebab Allah mendengar. Bukan cakap mulut, hati kita Allah mendengar. Takkan nak buat benda yang tak elok, Allah melihat. Jadi jadilah kita sebagai insan kamil, insan yang sempurna, insan manusia, insan yang dikehendaki oleh syarak, iaitu melaksanakan tuntutan perintah Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tidaklah aku jadikan jin dan manusia melainkan mereka itu dijadikan hanyalah untuk beribadat kepada aku saja, kata Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bisawab.
Astaghfirullahalazim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina wa limasyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Palestin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.